kikpen tarang yaram bukan adu bini papa nata mana? Tarang ini yaram bukan tapi bini tambo kira api dia tulen gaya anda sini ke. Pertama pandu yang bukan di sar pekaran dia kelapa agan ala kun hakin. Sita buk orang anda skudak kini kira dalam yasa nani. Jangan kami tapi lekan nama rasa kelada dini tulen. Raga wa pura orang itu pemilih yang itu amat penusun parang kemana awak apa sahaja kiri berdalam biasa nanti. Yang itu yang disne ke mila yang lapan beliau bukara nanti. Mila yang parang yang aksudah Venus kuda sama aje naik ya. Wapil atlas naik ya ini kasih wasi pada balang itu mila kita orang ini sudah. Yang itu gaya yang disini ke mila kita pandu lebih keran itu. Ewarat mende ketiak pandu eh. Lonon kala pera istana kata kerabu yang itu lakukan hanya kegiatan ini lakukan buru itu Sita bukan orang diskudek ini. Isam itu mana Sita bukan orang bersatu yang kerja kek lakukan buru ini kegiatan. Gaya anggisnya ke mila jepang dulu bukaran itu. Imarat lawan kalah perasaan kami pandu bahre. Lakunu hayat bawa tahi pariwara tanewani. Idah hati mana? Lakuni ketuaani. Walakun sengkia itu. Sita buke orang diskrine kintun. Basta hilu balat itu kolam adisti kedami sahil. Nanti urne kota asin ayam kini kena ama. Isamudu na payalit aradna kerana ya pira waisi si naik ya, veli kamu royal naik ya, rag. Yang itu, ni pekete, dah kuna tidi karu, cambi mal hami, sudah nawani, mula ke panduan ini kelak berkeran nade. Sekarang orang apa nak ada pernah asta pada mana tuh? Akar itu asalnya mana dari istana itu? Kedalam biasa ni. Yang itu lagi siapa besi itu? Mila juga beliau bukaran itu. Yang orang baik pandu agres itu, bini sekarang orang tiada kerana ni. Ini dahana orang lakukan ketuaan ni lakukan puru itu. Sita akan orang diskrine kint. Sound mali, mic berakkan tu.
लाखों हाथलिस पहाक बाबत परिवर्तन वन वाला को निपुण कड़ान व्यासन ने सीता के और राउंड स्क्रीन के इंट इन लाखों हाथलिस हायक कवाशाई तारंगे चैगा नेटे चंदीपाल के दवा दिवने आरंभ के पंद्रह एक रात में करने थे चंदीमा यूनाइटेड आसान जैसे लगे पांडे तेरुं बेरुं गाने द आवकाश एकला बुन्ने हितावत उपाक्रम सिली क्रीड के क्रीड़ा लगे आसानी मागे हितावत निवेद के समान कुमार में ओ कुरुविते तारंग माला में मेसिटी ने रोशन चांदी बड़े चूरी तो ये आमंत के नवीन पहाड़ के लगे क्रीड के आमे आसान जैसे ने क्रीड़ा लगे आसानी कुरुविते महाजने क्रीड़ा अब जब ले तारंग माला वक्त में नीते वासन के देखे काटी दिया तुले यूनाइटेड सार्थकिन धरणाकारी श्रीलंका हमारा उधर पंद्रह क्लेश डेबी आने सिरे की बार के गाड़ी में द नासाम जैसे ने गई नी मावा संगने वा लकुन दासे कुछ भी नहीं
लखनऊ दास कड़ी पानपुर यूनाइटेड कड़क रमापीति कड़वा नवीन वास एक पुरानी पानपुर पहाड़ देने उन्हें पीड़न कड़ी तारंग विरस के लिए एक क्रीड़ा व्यासमी